Okey, sekarang ni saya akan main mode yang namanya patut break doja, tapi dalamnya ada break, pasal BREG break. Dan dia kata, I am break, your friendly companion. I can teach you how to survive great and put to get rid of it. You have to put at to end to his gregging. Would you like to learn about great? Yes. Okay, saya nak cakap modnya agak susah dan dia agak stress bila main macam biasa lah, sebab kalau siapa nak tahu mod ni agak bakal stress disebabkan dia boleh corrupt kita punya item dan kita tak boleh dapatkan dia balik. Dan dia kena speedrun. Game ni memang kena speedrun disebabkan ya, tak tahulah kenapa dia tak bagi chance untuk kita grinding dulu baru kita pilih untuk lawan dia orang. Dan saya dia kena dapatkan oxygen, diamond, dan soul break dan satu lagi gold. Dengan speedrun ni. Okay. Explore lagi. Tak tahu lah pasal spawn tempatnya macam ni. Spawn ni tempatnya macam ya, punya ni. Tuh, ni dia banyak batu ni, ambil lah. Ambil je semua ni. Aduh, tak ada. Oh ni, ending banish great to the underworld. Lepas tu temporarily lah. Grinding, banish great to the under no one like break. Ah, okay. Ni saya buat great ending. Nak buat benda ni kena ada 2 diamond. Tapi untuk satu dia kena ada, dia kena ada, eh, oh dia kena 4 benda ni dengan 8 bucket. Oh, kejut lagi. Ya Allah. Great turn, apa ni? Great is turn on by shrine like this by one, especially if you right click it. Calculation of great. Fun fact, great. Just this one. Hey, if you right click. Okay, apa? Okay. Mantap. Dah berapa? Oh, ya. Oh. Susah. Ah, jom mantap. Wow. Nggak usah terapung. Oh. Baik mantap. Oh, dah naik dulu. Weh, Oh. Tidak. Weh. Tuan barang saya banyak hilang. Yang dah korap. Alah, mak. Progress macam tu. Tengok, dia tak. Dia tak pun habis. Weh, baik. Kenapa ni? Weh. Oh, mati. Oh, jadi. Apa terjadi? Okay, item kedua. Dan saya jumpa oh, jumpa diamond. Okay, nice. Sekarang terkejut kayu. Okay, biar lah. Tinggal lah. Ah, ni, black sheep. I found black sheep. Oh, okay, I see. Besar. Okay, tak mantap. Aduh. Oh, alah, ada grab. Apa? Dia tak bagi dia chance untuk saya nak grinding. Oh, banyak eh. Banyak macam ni lawan ni. Air saya pun hilang. Dia tak bagi saya chance pun. Saya nak. Ah, ya, mati lah. Okay. Aduh, kecepat ni. Aduh. 1, 2, 3. Aduh. Kau cakap. Dia boleh naik ke? Oh, ya, boleh naik. Oh, wah. Dia boleh naik. Alah, bang, saya naik. Corrupted. Boleh naik, corrupted. Susah juga. Buang je lah. Aduh, dia punya pedang pun dah korab. Aduh. Wah. Okay. Oh, diamond. Automatik jumpa diamond tapi tak ada iron. Alamak. Jumpa diamond tapi tak ada iron. Disebabkan kesusahan game ni. Game yang sangat susah. Aduh, sedap lah. Bukan game mode yang sangat susah. Okay, nice. Top 3 tu buat hammer diamond. Cui, ya Allah.
Aduh. Ya. Ah, ya, ya. Okay, nice. Oi, oh dah amat dah boleh dah. Okay, nice. Oh, naik dulu, naik dulu, naik dulu. Okay, jangan je dia menghilangkan barang saya yang penting sudah. Ya, cepat, ya, mana saya punya pijat lain. Oh, sikit. Okay, mantap. Lari dulu, lari dulu, lari dulu. Masih nampak. Oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, mati. Oh, eh, ah. Dah mula. Tidak. Hai. Oh, tak guna. Laju. Yap, laju. Okay. Wiu, wiu. Wah, barang air. Oh. Dan, ya, yeah, saya terpaksa cheat disebabkan... Ya, modnya agak susah dan saya tak ada masa untuk, bukan tak ada masa, tak sempat nak cari diamond, nak cari obsidian dan nak mencari apa-apa yang penting lah. Rasa kena pakai seed yang bagus ke, macam seed yang berdekatan dengan village ke atau yang apa tu, village ke, shipwreck ke atau tiba dekat dengan treasure ke, saya tak tahu. Kita perlukan benda ni, ada kat ni. Dan ayo, macam impossible, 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 impossible. Oi, ah, oksigen saya. Oh, okey. Oi, okay, saya. Oh. Wah, saya spawn dalam dinding, hebat. Survival. Oi, banyaknya. Oh, betul-betul banyak. Okey, okey, okey. Tak selesai okay, macam ni kan. Dan 1 2 3 2 tak benda ni. Tu pam. Oh yeah. Okay. Ow ow ow, saya pula kena damage. Oi. Ah hello. Mari balik. Mari balik. Ah exit. Oh man. Good ending. Okay. Good ending. Yay. Dan saya. Aduh. Dan saya punya barang. Oh betul. Ya, yeah, oi. Okay. Oi, kata good ending, oi. Good ending. Hai. Oi, kata good ending. Oi, dah dulu. Alamak, okay, thank you for watching semuanya. Lupa like, share, subscribe. Aku kurang apa ke boleh komen. Asyik sendiri. Kita jumpa lagi video akan datang. Bye-bye. Ah, saya tengah lari dia punya grab ni. Oi, oi, oi. Buat pusing.